Twitter, digital, sit. Okay. Wah. Dia pakai sistem carburetor. Dia pakai sistem carburetor. Okay. Aku buat last video. Review. Okay. Sistem bertahan. Bertahan. Engine. GPX. GPX. Okay. Cuba aku. Cuba aku punya. Aha. Ini di Benelli TNT. Okay, custom made by Errol. Custom made design by Errol. Okay, humble dia. Yes, aku. Okay. Right. Please ah. Subscribe, like dan share. Please subscribe dan share ya. Okay. Thank you. Bye-bye.